بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وقتفى بأثره ودعا بدعوته واستنى بسنته الى يوم الدين أما بعد الحمد لله كتاب جاء أنك kepada الله سبحانه وتعالى kita dapat bertemu pada pagi ini dengan izin dan juga limpahan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala ke atas kita semua di dalam majlis ilmu itulah pada membahaskan uh, berkenaan dengan uh, sirah dan juga tarikh uh, sejarah para nabi dan rasul berdasarkan uh, kitab uh, Al Bidayah wal Nihayah karangan Al Imam Abdul Fida Ismail bin Umar Ibnu Kathir Ad Dimashqi al syafii rahimahullahu taala. Baik. Jadi kita sambung pada perbahasan uh, kita sebelum ini. Uh, cuma ana nak membuat pembetulan uh, disebabkan masyghul uh, dengan perkara-perkara yang isu-isu uh, yang apa mungkin ya yeah, boleh mengganggu uh, perbahasan kita jadi ana bila ana uh, buat a uh, uh, double check triple check ya eh? ana check balik yang isu tentang a uh, ayat dalam <coughs> dalam a uh, 54 kan ha, eh, dalam 54 tu <coughs> surah yusuf ayat 54 a uh, 53 bukan 50 Okay, kat Lima puluh tiga nah, Ayat yang Wama ubar Wama ubari u nafsi Innan nafsala ammaratum bisu'i illa ma rahima rabbi Inna rabbi ghafurur rahim Baik, jadi isu yang kita bahaskan sebelum ini berkenaan dengan perbezaan pendapat di kalangan ulama tafsir. <coughs> Yakni uh, siapakah yang mengucapkan ucapan dalam ayat yang ke-53 tu dan rentetan daripada ayat ke-52. Maknanya kita dah bincangkan sebelum ini uh, dan kita dah bacakan tarjih Imam Ibn Kathir. Uh, boleh buka uh, ni apa this the slide itu kita, kitab kita admin jadi uh, yang kita baca uh, pada kelas sebelum ni yang kita baca adalah apa tarjih imam ibnu kathir dan ana taktik makna maknanya ana kemudian ana bawakan Kalam Imam Ibnul Al-Qayyim rahimahullah dalam Ighathatul Ahfan. Dan di situ berlaku <coughs> uh, kekeliruan daripada pihak Anas ini. Apa sendiri? Maknanya uh, Anas datangkan uh, mula nak kita baca tarjih Ibn Kathir kan? Ha, ingat ke tak ingat ni? <laughs> Baik. Okay, kita baca dekat sini. Dekat sini kan? Ha, di sini. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم قيل إنه من كلام يوسف وقيل من كلام زليخة وهو مفرع على القولين الأولين وكونه من تمام كلام زليخة أظهر وأنسب وأقوى والله أعلم معنى نجد eh uh, ayat 53 ini ha? Yang ini perkataan wama ubari'u nafsi Aku tidak dapat mem, uh, mendakwa ataupun membersihkan diriku daripada uh, aku tidak tak tak, tak dapat uh, membersihkan diriku ataupun dikatakan uh, tak tak boleh membebaskan diriku daripada uh, kesalahan ha? Yang ini apa uh, tidaklah aku berani untuk mendakwa diriku ini bersih daripada kesalahan wama ubari nafsi ha? inna an-nafs la'amaratun bisu'i illa ma rahi rahima rabbi sesungguhnya nafsu itu sangat-sangat mengarahkan memerintahkan kepada kejahatan illa ma rahima rabbi kecuali orang-orang yang telah diberi rahmat oleh tuhanku inna rabbi ghafurur rahim sesungguhnya tuhanku Maha pengampun dan lagi maha mengasihani. Ha, jadi dekat sini kata Imam Ibn Kathir, uh, dikatakan ini adalah perkataan ucapan Nabi Yusuf. Ada juga perkataan ataupun ada juga pendapat ulama' yang mengatakan ini adalah perkataan Zulaikha. Zulaikha ni maknanya Imra'atul Aziz, isteri Al-Aziz. Wahuwa mufarra'un ala al-qawlainil awalain. Dan dia adalah cabang daripada pen, uh, dua pendapat yang terawal. Dua pendapat terawal ni apa? Iaitulah pada Uh, ayat sebelum tu yang juga dibahaskan perkataan siapa? yakni eh uh, zalika liya'lam anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin ayat 52 tu. Ah uh, kat situ em uh, kan kita dah baca kan? Ibnu Jarir At-Tabari, Ibnu Abi Hatim kata tak ada pendapat melainkan mengatakan bahawasanya perkataan itu adalah perkataan Nabi Yusuf. Kan? Ah uh, balik pendapat yang pertama. Uh, perkataan uh, pendapat Imam Ibn Kathir dan uh, majoriti di kalangan mufassirin yang datang kemudian lepas pada Ibn Jarir At-Tabari, yang ini lepas pada Ibn Jarir At-Tabari dan Ibn Abi Hatim, majoriti mengatakan perkataan itu adalah uh, pelengkap pada perkataan Imra'atul Aziz. And maknanya, وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي Inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi Inna rabbi ghafurun rahim Baik, jadi yang, apa tarjih? Apa makna tarjih ni? Tarjih ni uh, daripada perkataan Rajjaha yurajjihu. Eh? Tarjih. Uh, bila kita kata tarjih ni, uh, ni kita bagi kenal sikit perkataan-perkataan ni. Rajjaha yurajjihu tarjih. Eh? Tarjih ni maknanya memilih uh, dan me mengutamakan ataupun melebihkan. Uh, Rajjaha. Ha, kan? Murajah kita kata yang kemungkinan yang besar. Ha, kita kata kan. Ha, jadi bila kita sebut perkataan istilah tarjih maknanya ada banyak pendapat. <coughs> ada dua tiga pendapat. Kemudian kita kata yang rajih. Kan? Ha, selalu kita dengar yang rajih. Menurut fulan, menurut ulama sekian, menurut ulama sekian, yang rajah maknanya yang tepat menurut pandangan beliau, yang sahih menurut pandangan beliau, macam dalam isu uh, siapakah yang dimaksudkan dengan uh, ucapan siapakah ha? pada ayat 53 ini wama ubari nafsi innan nafsa la'amaratun bisu'i illa ma rahim rabbi inna rabbi ghafurur rahim ni ucapan siapa Nabi Yusuf ke atau imraatul aziz isteri al aziz yakni zulaikha ha jadi imam ibnu Kathir rahimahullah men Mentarjeh, yakni memilih pendapat, mengatakan perkataan dalam ayat 52 ini atau 53, 52 kan? 52. Ha? Uh, 53, 53 dengan 52 lah. 53 dengan 52. Sebab Imam Ibnu Katsir kata dia adalah uh, ayat yang 53 tu adalah pelengkap maknanya melengkapkan ucapan yang ada pada ayat 52 dan Ibnu Katsir kata wa kaunuhu min tamami kalami zulaikha azharu wa ansabu wa aqwa wallahu a'lam ha ni kan kat sini ha kat sini wa kaunuhu min tamami kalami zulaikha azharu wa ansabu wa aqwa wallahu a'lam ha মানে perkataan ini adalah, apa adalah pelengkap bagi perkataan zulaikha itu lebih zahir azhar maknanya yang yang kuatlah wa ansab yang munasabah munasabah dengan siap ayat siap dalam konteks ayat wa aqwa dan yang paling kuat wallahu aalam ha jadi kekeliruan yang berlaku pada minggu lepas keliru ana yang kelirulah eh ha, kita yang keliru ha jadi sebab kita masyhul dengan benda-benda lain masyhul dengan isu ni isu ni isu jadi kita pun terlepas pandang ha, tapi alhamdulillah lah ana dah tulis ringkasan tarjeh yang sebenar tu ana dah share kat dekat Telegram tu ana dah bagi tahu uh, yang sebenarnya Imam uh, isu dia sekarang ni tarjah uh, Ibn Qasir ni sebenarnya sama macam Ibn Al Qayyim. Ibn Al Qayyim pun pendapat dia sama macam Ibn Qasir. Bukan Ibn Al Qayyim berpendapat dengan pendapat Ibn, Ibn Jarir dengan Ibn Abi Hatim yang terawal. Yang kata, kataan itu adalah perkataan Nabi Yusuf. Uh, tapi yang yang apa yang sahihnya Imam Ibn Al Qayyim rahimahullahu ta'ala juga menepati pendapat Ibn Qasir dalam isu ni. Dan sebenarnya pendapat saya lagi? lagi, okay, isu ni sebenarnya um, kalau kita lihat um, di sini uh, dia bermula dengan perbezaan pendapat dalam nak memahami uh, ayat 52 tu, kan? ayat 52 sebelum 53 tu. Memang kat situ dah start uh, maknanya perbezaan di kalangan uh, pendapat di kalangan ulama tafsir. Jadi ha, kita masuk tafsir sikit lah eh, hari ni. Sebab dia berkait dengan isu kita. Baik. Jadi uh, ayat yang ke-52 tu. Uh, ha, kalau kita baca 52 tu apa? Zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna allaha la yahdi kaidal khainin. <Sing> Pengakuanku yang demikian supaya ia mengetahui bahawa aku tidak mengkhianatinya semasa ia tidak hadir bersama di sini dan bahawasanya Allah tidak menjayakan tipu daya orang-orang yang khianat. <coughs> Baik. Ini ulama berbeza pendapat. Ulama tafsir berbeza pendapat. Mereka berbeza pendapat ni sebab apa? Sebab <coughs> di sini mereka faham dari, dari daripada konteks ayat tu ada dua pemahaman. Ha. yang pertama mengatakan ini adalah perkataan Nabi Yusuf. Ha. Perkataan Nabi Yusuf dan sebab itulah ayat yang 53 tu pun mereka kata ini perkataan Nabi Yusuf. Dan antara sebab yang mereka memilih pendapat mengatakan ini perkataan Nabi Yusuf, ucapan Nabi Yusuf kerana mereka kata mana mungkin imraatul aziz, ya, eh? isteri al-aziz yang dinamakan Zulaikha itu mengifbatkan Allah, menetapkan kewujudan Allah sedangkan dia seorang musyrik. Ha, ini antara satu alasan sebenarnya ada lebih kurang lima sebab. Ha, tapi kita kita ringkaskan, Ana ambil yang sebab yang paling zahir sekali iaitu dia kata, ya kalau kita baca pun ذَلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمْ أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ Jadi dekat situ ada penyebutan nama Allah. Bahasanya Allah tidak memberi petunjuk Ataupun tidak menjayakan Tidak me, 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 tidak akan uh, Apa kita kata Memberi bantuan dan pertolongan Serta petunjuk kepada orang-orang yang khianat Tipu daya yang dilakukan oleh orang-orang yang Mengkhianat uh, Orang yang melakukan pengkhianatan uh, Jadi Muskilnya dekat sini uh, Di sini kita kena faham kenapa ulama' berbeza pendapat ni uh, Dalam tafsir ayat ni Jadi Mereka kata macam mana Zulaikha ni boleh Boleh isbatkan tentang uh, nama Allah. Maknanya disebut Allah. Maknanya macam mana dia boleh isbatkan tentang kewujudan Allah sedangkan dia adalah musyrik. Ha, dekat sini kita nak kena faham macam mana jawapan ulama' yang mentarjihkan pendapat kedua yang ditarjihkan oleh Imam Ibn Kathir. Jadi anda tarik baliklah pendapat anda yang pada kelas yang sebelum ni, kelas kita yang sebelum ni, uh, kalau siapa nak tahu dia boleh cek balik kuliah yang sebelum ni memang uh, ana tersalah Maknanya ana terlepas pandang dan ana ambil ana ana kata Imam Ibnu Qayyim tarjihkan uh, kata ini adalah perkataan Nabi Yusuf. Walhal Imam Ibnu Qayyim sama dengan Ibnu Katsir. Dan sama dengan guru mereka Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah Ibnu Taimiyah juga mentarjihkan pendapat yang kedua. Maknanya Ayat 52 dengan 53 itu adalah perkataan Imra'atul Aziz. Bukan perkataan Nabi Yusuf. Uh, jadi, baik kita tengok. Ha. Kita tengok uh, seber sedikit tentang latar belakang khilaf ini. Khilaf kita kata perbezaan pendapat dalam memahami ayat ini. <tuh> baik. Uh, jadi ulama berbeza pendapat pada start pada ayat 52. Zalika liya'lam anni lam akhunhu bil ghaib. Kan? Dia ada dua pendapat yang disebutkan. Pertama, pertama mereka mengatakan ini adalah perkataan Nabi Yusuf. Kan? Dan Uh, pendapat yang pertama ini dia dia berpecah pula kepada dua wajah. <laughs> maknanya okey masih lagi dalam pendapat pertama tetapi kita nak tengok dua wajah. Apa maksud wajah ni pula? Wajah ni maknanya sudut. Ah maknanya ulama bahaskan dari sudut ah wajah ini wajah ini ini ada wajah atau ada sudut-sudut dia. Sekian, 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 sekian. Ha, Sudut, dari sudut ini Dari sudut ini, dari sudut ini ha. Itu kita nak faham Setelah silap tu sedikit, sedikit Baik Jadi <coughs> Yang kata Ayat 52 Dan seterusnya ayat 53 Itu perkataan Nabi Yusuf pun Ada dua pendapat lagi Maknanya berpecah pada dua pendapat Dua Perbezaan Oh pening kita ni Eh pening <laughs> Okay Ha, tapi tak apa, kita pening dulu. Tapi kita akan dapat faedah. Kan. Baik. Wajah pertama, mereka yang mengatakan ini adalah ucapan Nabi Yusuf. Yang ayat uh, 52 dengan 53 tu. Bermula dengan 52. Kerana dia adalah sambungan ucapan yang bersambung dengan perkataan Nabi Yusuf AS kepada utusan. Inna Rabbi bikaidihinna alim. Ha, uh, dia berkata ayat dalam 50 berapa? <coughs> 52 tu. Uh, 50. Inna rabbi bikaidihinna alim. Wa qala ayat 50. Maknanya yang kata ayat 52 ni dia sambungan. Maknanya dia adalah kesinambungan daripada ayat 50. Kan? <coughs> Muttasilah. Eh? Dia bersambung Dengan perkataan Nabi Yusuf Yang Nabi Yusuf kata dekat utusan Rasul Yang ni utusan Raja Kan فَلَمَّا ja'ahu الرَّسُولُ rasul qala irji' ila rabbika fas'al huma balun niswati allati فَاسْأَلْهُمَا qata'na aydiyahun fas'al huma balun niswati رَبِّي بِكَيْدِهِنَّ عَلِيمٌ rabbi 'alim jadi <coughs> ha, dia, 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 dia faham ayat 52 tu sambungan daripada ayat 50. Dan mereka mengatakan wa fil kalam taqdim wa ta'khir. Dan ada taqdim dan ta'khir. Dan ini adalah pendapat Ibnu Juraij. Ha Ibnu Juraij. <coughs> ha siapa pula Ibnu Juraij ni? Ha, kita kenal sikit apa Ibnu Ibnu Juraij ni makna eh, apa apa dia eh, termasuk di kalangan eh, nama beliau Abdul Malik bin Abdul Aziz Ibnu Juraij ha? Abu Abdul Walid Abdul Malik bin Abdul Aziz Ibnu Juraij Al Umawi wafat dalam eh, tahun 150 Hijrah kan dan dia adalah termasuk di kalangan fuqaha fuqaha uh, uh, yang masyhur di kalangan tabi'in dengan tabi' tabi'in. Ha? ha? dan juga antara termasuk di kalangan qurra'ul Quran. Yang ini termasuk di kalangan pakar Quran pada zaman tabi' tabi'in. Dan juga perawi hadith. Ha, jadi ha, jadi uh, Ibn Jurih ini juga pakar tafsir. Ha, pakar tafsir. Ha, jadi Ibn Jurih faham. Uh, Ibn Juraij rahimahullah difaham ayat 52 tu sambungan daripada ayat 50. Maknanya dia adalah kesinabungan daripada ucapan Nabi Yusuf. Uh, macam mana te technically dia boleh faham macam tu? Ah, uh, itu kita kena uh, susah sikit lah Kita nak explain satu-satu tu susah, tapi kalau kita baca dalam terjemahan mungkin kita takkan dapat. Kan, eh, kita baca dalam terjemahan Quran kita mungkin tak apa-apa nampak. Uh, tetapi di sini ah uh, Secara umumnya, kita bukanlah nak, nak, nak memanjang-manjangkan perbahasan ni Tapi kita nak bagitahu secara umumnya itu pendapat Ibnu Jurej Yang kata, salah seorang di kalangan ulama' yang kata Wajahnya di sini dia adalah sambungan daripada perkataan Nabi Yusuf Yang ada pada ayat 50 ha, Itu kita kena faham Baik Kemudian uh, <coughs> Wajah yang kedua Sudut yang kedua, uh, kalau kita lihat uh, yang kedua, uh, dikatakan <coughs> di sini, Baik. Nah kita kita tengok wajah yang pertama dulu, dulu. wajah kedua ni um, kita kena tak apa? Wajah kedua ya, uh, daripada pendapat yang pertama yang kata kata, kata Nabi Yusuf tu, okey satu wajah, satu wajah. Kan? Satu maknanya uh, pendapat yang kata a uh, ayat 53 dengan 52 itu adalah perkataan Nabi Yusuf, antaranya taujih Taujih ni apa maknanya? Taujih maknanya yang uh, apa kita kata yang difahami oleh Ibnu Juraij dia adalah sambungan daripada ayat 50. Okey, tak apa. Fine. Itu satu pendapat. Baik. Yang kedua, ini bukan wajah lah. Ini pendapat yang kedua. Pendapat yang kedua hmm. yang kata <coughs> perkataan itu uh, adalah perkataan Imraatul Aziz istri al-aziz yang yang dikatakan namanya Zulaikha. Kan? Uh, jadi perkataan yang ada dalam uh, ayat 52 itu itu adalah pengakuan dia. Ha? Uh, pengakuan dia untuk supaya uh, Yusuf mengetahui, ha? Uh, dan suaminya mengetahui bahwasanya dia tidak mengkhianati suaminya ataupun uh, apa dia? Uh, uh, okay, di sini. Uh, قولي هذا وإقراري ليعلم يوسف أني لم أخنه في غيبته بأن أكذب عليه أو أرميه بذنب وهو بريء منه وتقدير على هذا التأويل توبتي وإقراري ليعلم اني لم اخنه وأن الله لا يهدي كيد الخائنين Uh, maknanya dapat yang kedua uh, ini ini ayat yang ke-52 ayat yang ke-52 tu perkataan tu ada yang kata perkataan Nabi Yusuf ada yang kata perkataan Imratul Aziz baik yang yang kata perkataan Imratul Aziz pula mereka mengatakan uh, itu adalah pengakuan ha maknanya ayat 52 itu adalah pengakuan Zulaikha Imratul Aziz ha, maknanya dia menjelaskan dia tidak mengkhianati ha dia tidak mengkhianati ha uh, suaminya And. dan dan uh, apa dia dan bahawasanya Allah tidak uh, menjayakan tipu daya orang-orang yang khianat wa anna Allah la yahdi kaidal khainin ha dekat situlah datang peliknya tu maksudnya dekat situlah datang kenapa lawat bahas tu maknanya macam mana dia dia kata pengakuan dia bahasanya dia tidak mengkhianati suami dia. Dalam, lepas tu dia kata Allah Ta'ala tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang tipu daya bagi orang-orang yang khianat. Ha, dekat situ datang. Ha, sebab tu penting taujih Imam Ibn Qayyim tu kita akan bincang eh. Kita akan bincang. Okey. Tak apa. Dekat situ pun Ana pun sampai sekarang Ana pun tak terzahir pada Ana macam mana dia boleh macam mana nak kata Imratul Aziz tu yang ucap perkataan ni. Eh? Ha, mungkin nanti kita apa kita tengok lagi ya kita kita try faham lagi tetapi taujih Ibn Al Qayyim itu penting dalam isu ni sebab dia akan bagi fahaman kepada kita macam mana Imraatul Aziz tu dia boleh sebut wa anna la yahdi kaidal khalil maknanya dia menetapkan kewujudan Allah macam mana kita nak faham eh? baik baik sekarang ni kita bincang pula pada yang 53, ayat 53 tu ha? Dia lanjutan daripada Perbezaan pendapat dalam memahami Ayat yang ke-52 ha, Jadi Wa ma'u barri'u nafsi Dan tidaklah aku berani Membersihkan diriku Sesungguhnya nafsu itu Nafsu manusia itu sangat Mengarahkan, sangat menyuruh Melakukan kejahatan Ammaratun bisu' La ammaratun bisu' illa ma rahimah rabbi. Ha, kecuali orang-orang yang telah diberi rahmat oleh Tuhanku. Ha, sesungguhnya Tuhanku maha pengampun dan lagi maha mengasihani. Ha, sini wajah iskal dia di sini. Nampak ada iskal dia, is kemuskilan dekat sini. Macam mana Zulaikha, seorang yang musyrik, seorang yang kafir, boleh isbatkan tentang rahmat Allah dan boleh isbatkan tentang nama Allah Ghafurun Rahim. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Itu iskal dia. Dan nampak kan wajah kemuskilan dekat sini. Ha. Baik. Jadi kat sinilah ulama berbeza pendapat. Siapa yang kata ni? Yusuf ke Zulaikha? Imratul Aziz. <coughs> Baik. Ibnu Katsir rahimahullah, pengarang kitab kita mentarjihkan itu adalah perkataan Zulaikha, Imratul Aziz. Demikian juga pendapat Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah. Ha? dan Imam Ibn Al Qayyim. Uh, maknanya ni jaguh-jaguh ahli tahqiq ni Ibn Al Taymiyah, murid dia Ibn, Ibn Qayyim, Ibn Katsir antara yang berpendapat dengan pendapat yang kedua. Uh, maknanya ini adalah perkataan Imraatul Aziz. Ha, uh, ana pada awal baca uh, uh, pada pada pendapat pegangan ana yang awal-awal yang pegang memang ana kata perkataan Nabi Yusuf. Eh, dan maknanya pendapat yang anda pegang tu sama macam pendapat Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj yang ni tabi tabi tabiin. Ada isu lah. Jadi maknanya ada ada adakah kita terkeluar daripada tafsiran salaf? Alhamdulillah kita tak terkeluar daripada tafsiran salaf. Maknanya kita ada salaf. dalam tafsir maknanya kita ada pendapat yang kita pegang, pendapat yang tidak menyelisihi salaf. Ada. tetapi kalau kita detailkan lagi mungkin akan pendapat yang kita dah pegang tu mungkin akan tergugat. kita <laughs> detail, detail, detailkan lagi ya. Maknanya pendapat yang Ibn Jurej tu mungkin ya yeah, di uh, di apa boleh boleh ditolak. Kan? Uh, boleh ditolak. Uh, baik. Dekat sini kalau kita lihat uh, antara ulama' yang uh, menyebutkan pendapat uh, yang mengatakan perkataan dalam ayat 52 dan 53 itu adalah perkataan Nabi Yusuf AS. Ini adalah kata Imam Ibn Atiyah. Ibn Atiyah dalam kitab tersirnya Al-Muharrar Al-Wajiz. Dia mengatakan anna qala innaha min kalami Yusuf rawa fi dhalika an Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lama lama qala Yusuf anni lam akhunhu bil ghaib qala lahu Jibril wala hina hamamta wa halalta sarawilak Ha, baik. <coughs> Ada dah satu riwayat yang menyebutkan uh, daripada Anas bin Malik bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan <coughs> ketika Yusuf berkata in anni lam akhunhu bil ghaib aku tidak mengkhianati tuanku ketika ketiadaannya. Ah uh, maknanya ayat eh, 52 tu uh, a dewan berpegang kan hadis ni. Maknanya Nabi SAW sendiri tafsirkan Nabi kata itu perkataan Yusuf. Lamma qala Yusuf in anni lam akhunhu bil ghaib. Ha, ketika, ketika, Yusuf kata aku tidak mengkhianati tuanku ketika, ketika ketiadaannya. Ha, bil ghaib. ketika keti, ke, ketiadaan tuanku. Kan? Ha, baik. Jadi ha, kita kena tengoklah hadis tu apa status dah. <laughs> Sebab tu mengajak ni bukan senang kan. Kita apa? Kita mungkin senang lah kita dengar kan. Tapi nak mengajak ni susah nak kena check satu-satu-satu. Dan kalau tersalah tu berat kan. Kita kena. Tapi yang penting kita jangan ni lah. Jangan. Jangan. Kalau kita tersalah, kita janganlah. Kita tak mengaku kan. Kita lah kalau macam mana sebut sebelum ni. Kalau kita tersalah bagi maklumat kat Uh, apa dia murid kita kita tersalah uh, terlepas uh, maklumat yang salah ataupun ataupun isu yang kita perlukan penjelasan ataupun kita perlu tak tak ada masalah kita tarik balik ha itulah sebenarnya ciri-ciri ulama-ulama uh, salaf terdahulu ciri-ciri imam-imam empat mazhab pun mereka mereka kata kalau pendapat aku Bertentangan dengan Quran dan hadis kamu campak saja pendapat aku ke dinding dia ha? orang tak ada rasa macam Uh, macam mereka itu superior berbanding kebenaran So mereka tunduk kepada kebenaran ha, Sebab tu kita pun samalah ha. Baik, jadi hadis ni Apa status dia? Ha, kan? Hadis Anas bin Malik ha, ni, Maknanya sandaran pendapat yang mengatakan perkataan dalam ayat 52 dengan 53 itu adalah perkataan Nabi Yusuf Mereka kata dalil kami adalah hadis Anas Bahawasanya Rasulullah SAW bersabda Lama qala Yusuf anni lam akhunhu bil ghaib. Ketika Yusuf berkata sesungguhnya aku tidak mengkhianati tuanku ketika ketiadaannya. Qala lahu Jibril. Lalu berkatalah Jibril. Lalu uh, malaikat Jibril tegur Nabi Yusuf wala hina hamamta wa halalta sarawilak. Tidak juga engkau uh, apa uh, ingin melepaskan uh, apa dia apa apa dia kita kata uh, tidak juga ketika kak, engkau inginkan hal tersebut godaan tersebut dan ketika engkau menanggalkan seluarmu ah ini muskilah kat sinilah ulama bantah riwayat ni sebenarnya riwayat yang mungkar ah, okey ah, kita dengar oh hadis Anas tapi riwayat ini adalah riwayat yang mungkar ah, riwayat yang mungkar maknanya riwayat yang dhaif ha dhaif dan dia sebenarnya tidak sampai pun, dia tidak mafuk pun, dia hanya mawkuf kepada Anas. Mawkuf dan uh, kita kata uh, Syekh Halal Bani rahimahullah antara yang sebut riwayat ini sebagai munkar, Ha? Uh, riwayat yang tak sahih. Ha, uh, jadi da'if lah. Ha, uh, mana riwayat ni. Dan ha, uh, jadi sebab itulah ulama-ulama uh, yang berpendapat dengan macam Ibn Kathir, Ibn Taimiyah, Ibn Al Qaim dia tolak. Sebab riwayat ni tak kuat dan ha ah, baik <coughs> baik dan siapa uh, pendapat yang mengatakan bahawasanya perkataan dalam ayat 53 itu adalah perkataan isteri al-aziz mereka mentaujihkan perkataan itu dengan makna kealasan dan keuzuran yang uh, yang diungkapkan oleh imraatul aziz Ah ha. maknanya wa ma ubri'u nafsi ka inna nafs la ammarat bisu'i illa ma rahimah rabb illa ma rahimah rabbi tu dia kata baik ini perkataan Imraatul aziz kata Imraatul aziz dia men menyatakan dia punya keuzuran kan dia kata tak ada siapa yang mampu untuk selamat daripada nafsu yang jahat kan ha jadi itu mereka mereka kata itu taujih dia yang kata perkataan tu perkataan nabi yusuf mereka berdalilkan dengan hadis Anas tapi kita dah suruh hadis Anas tu dhaif kan bagi Anas tu nabi kata uh, Anas uh, riwayatkan daripada nabi SAW alaihi uh, katakan uh, ketika yusuf berkata aku tidak mengkhianati tuanku ketika ketiadaannya kemudian jibril pun tanya nabi yusuf what, what, apa <coughs> hatta ketika engkau dah inginkan dan kau dah apa inginkan apa ataupun dah cenderung kepada dorongan nafsu dan ketika engkau menanggalkan seluarmu maknanya saya katakan Nabi Yusuf ketika itu menanggalkan seluar. Jadi ini hadis ni sebab itu dikritik oleh para ulama dari sudut matan dia dan juga dari sudut sanad dia. Ah ha, kan. Ha maknanya sebab itu sebahagian ulama tolak hadis ni memang antaranya Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Ha memang Syekhul Islam Ibnu Taimiyah Beliau mengkritik riwayat ini ah, uh, dan uh, beliau beliau tak setuju. Ah, kan? Beliau tak setuju. Ah, bahasanya uh, walaupun dua ayat yang kita sebutkan 52 dengan 53 itu adalah perkataan uh, pendapat yang kata pendapat. Uh, kat, tapi kita kena hati-hati pendapat yang mengatakan perkataan itu adalah perkataan Yusuf pun kuat. <laughs> Bukan pendapat yang tak ada tak ada sandaran. Antara yang berpendapat dengan pendapat yang pertama yang kita kata Ibnu Jarir At-Tabari, Ibnu Abi Hatim yang yang Ibnu Katsir sebut sebelum ni, sebenarnya pendapat pertama yang kata 52 ayat 52 dengan 53 tu adalah perkataan Nabi Yusuf. Ini adalah pendapat Ibnu Abbas. Sa'id bin Jubair, Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, Tujuman Al-Quran. Sa'id bin Jubair, tabi'in. Penghulu tabi'in. Mujahid Ibn Jabar Al-Makki. Yang Imam Al-Syafi'i kata kalau datang tafsir daripada Mujahid ni, terima. Al-Dhahaq. Al-Suddi. Dan ramai lagi. Tetapi Ibn Taimiyah <laughs> dia ada dalil, dia ada hujah. Dia kata. Wahuwa qawlun fi ghayatil fasad. Waladalil alaihi. Bal adillatu tadullu ala naqidihi. Ibn Taymiyah kata dan pendapat pendapat mereka ini pada kemuncak fasad dan tidak ada dalil bahkan ada dalil, dalil yang menunjukkan lawannya kan <laughs> macam mana ni kan <laughs> ha, macam mana kita ni sekarang ni eh kita uh, ada dua pendapat pendapat dua-dua pendapat ni maknanya kuat sebenarnya kuat sebab kita kita lihat dari sudut sandaran, sandaran. Dan macam pendapat ni datang daripada pendapat yang kata kata An Nabi Yusuf ni juga adalah pendapat para sahabat. Bukan para sahabat semualah maknanya. Sahabat uh, yakni Ibn Abbas. Yang ni turjuman Al-Quran, pentasir Al-Quran. Kan? Ha. Ha, dan macam mana juga dengan kritikan Ibn Taymiyah. Ibn Taymiyah tolak pendapat tu kenapa? Ada dalil tak? Ha, kat situ kita kalau kita setakat nak tahu okey pendapat uh, sahabat ada pendapat sahabat, okey cukup lah. Tak apalah. lah. Okey tak, ada, tak, ada, tak ada isu. Maknanya kita taklitkan pendapat sahabat. Ha, boleh tak kita tashnik? Boleh tak kita salahkan orang yang kata ini adalah perkataan Nabi Yusuf? Kita sesatkan dia ke? Tak boleh. Sebab ada pendapat sahabat. Kan? Ha, tetapi bila kita dah belajar, bila kita dah belajar tafsir ke apa semua, tak, tak, tak cukup lah. Maknanya mestilah kita nak tahu apa sandaran sahabat tu. <laughs> Uh, macam itulah tabiat ilmu uh, Macam mungkin kan kalau kita nak Taujihkan macam orang tanya kan Boleh tak kita faham uh, Kita uh, pinjam uh, Ayat dalam 53 tu Dengan 52 tu kita pinjam untuk uh, Maknanya Untuk kita tadabur untuk kita katakan Ini perkataan Nabi Yusuf untuk kita faham Fahamkan kepada kita Maknanya kita nak amalkan ayat ni Kita juga tidak terlepas Daripada dosa dan kesalahan dan kita tak terlepas daripada nafsu yang mengarahkan kepada kejahatan ha? Dan maknanya kita nak ta'amul ayat tu Dengan kita nisbahkan perkataan ni Kita kata ni perkataan Nabi Yusuf Boleh tak? Harus Sebab memang dia tak lari daripada pendapat salah Tak ada masalah Lain ha, lainlah kalau kita tiba-tiba bawa pendapat baru Pendapat baru ni, cuba kita kata ni perkataan uh, Al-Aziz <laughs> Jauh tu, tak boleh lah ha? kan maknanya dah ada dua pendapat kita kena berlega pada dua pendapat tu kita tak boleh buat satu lagi pendapat baru ha ni kena faham kita tak dia kalau dah ulama salaf ada dua pendapat yang dibenarkan maknanya pendapat tu yang dibenarkan untuk kita berlega pada dua pendapat tu saja dalam dalam contoh yang kita boleh tengok pada pada ayat ni ha maknanya bila ada dua pendapat yang kata uh, uh, perkataan ni nabi Yusuf perkataan nabi Yusuf yang kata perkataan ni perkataan imratu aziz Okey, dua ni je berlega pendapat salaf. Ataupun ulama tafsir yang muktabar. Kan? Tiba-tiba kita nak bawa pendapat ketiga. Kita kata, hmm, tak betul pendapat satu ke dua tu. Aku rasa lah, aku rasa. Ini bukan perkataan Nabi Yusuf, bukan perkataan Imran Aziz. Ini mungkin perkataan orang lain. Haa, ah, ni haram. Tak boleh. <laughs> Sebab kita dah buat satu pendapat yang tak didahului. Haa, ah, ni tak boleh. Tak boleh kita memandai-mandai. Atau saya berisytihad lah. Ini perkataan. Ha, nah, ni kalam Tuhan ni. Ini bukan perkataan siapa-siapa. Ni Allah yang kata. Ha, tak boleh lah. <tuk> tak boleh. Saya beristihad. Nah itu memang tak betul lah caranya. Ha, ah, tak boleh. Maknanya kita tak boleh datangkan tafsir yang tak didatangkan oleh salaf. Ha, ah, baik. Kita nak tengok kritikan Ibn Taymiyah. Macam mana Ibn Taymiyah rahimahullah. Syekhul Islam Uh, maknanya intiqad, maknanya dia mengkritik pendapat yang kata dua ayat ini, 52 dengan 53 ini adalah perkataan Nabi Yusuf. Baik. Dan ditarjihkan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyyah. Okey. Tarjih Ibn Kathir sama. Perkataan tu perkataan Imratul Aziz. Ibn Al qayyim sebelum ni anda sebut Ibn Al qayyim kata pendapat pertama tak betul. Ibn Al qayyim pun sebenarnya sama pendapat dia dengan Ibn Taymiyyah dan Ibn Kathir. Okey. Jadi kita tarik balik eh, kesalahan kita dalam menukilkan. Baik. Jadi Ibn Taymiyah dia tarjihkan pendapat yang mengatakan perkataan dalam ayat 52 yang ketiga itu adalah perkataan Imra'atul Aziz. Isteri Al-Aziz berdasarkan siak. Ini dia punya sandaran dia. Siak maknanya konteks ayat. Wa dalalatul aqliyah. Dan petunjuk akal petunjuk eh macam mana pula ni Ibnu Taimiyah pakai akal ni ha kita pun pening ni macam mana pula eh Ibnu Taimiyah boleh pakai akal ni ha, tak pakai hadis ni kita kena faham dalalatul aqliyah dalalatul aqliyah ni maknanya logik yang ada dalam Quran tu sendiri bukan logik luar ha nak faham ha, jangan tuduh pula Ibnu Taimiyah pakai akal ha, Ibn Ibnu Taimiyah tak pakai Quran tak pakai hadis ha itu lampau lah. sebab tu kena faham dalalatul aqliyah maknanya logik yang ada dalam Quran tu sendiri dia bukan logik luar bukan uh, Ibn Taimiyah ambil daripada daripada kalam ke falsafah ke bukan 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 ambil dari Quran aqliyatul quraniah maknanya dalalatul aqliyah al uh, uh, naqliyah uh, kita kalau siapa yang belajar akidah kita kita pernah dengar kata, uh, kenyataan apa Syekhul Islam Ibn Taimiyah di dalam naqal ada akal di dalam naqal maknanya dalam Quran dan Sunnah tu dah ada logik lah. Ha, itu maksud dia. Ha, jadi, Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah, beliau menjawab yang pertama. Uh, maknanya dia punya uh, alasan Ibn Taymiyah bila dia kata ini adalah uh, bukan perkataan Nabi Yusuf tetapi perkataan Zulaikha atau Imratul Aziz. Yang pertama, alasan dia, <coughs> keadaan Nabi Yusuf. Keadaan Nabi Yusuf, zahirnya, yang disebutkan dalam al-Quran Nabi Yusuf alaihi salam adalah sahibu nafsin zakiyah afifah. Nabi Yusuf adalah seorang yang memiliki jiwa yang murni. Afifah yang sangat menahan dirinya daripada perkara-perkara yang mungkar, perkara-perkara yang fahisyah, perkara yang keji. Lam tastajib ataupun lam tastajib lil igra'i Maknanya takkan menarik apa godaan-godaan yang melampau atau godaan-godaan ya istigraq maknanya kita kata tak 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 mungkin kita nak kata kan Nabi Yusuf alaihi salam ni ada ada keinginan ya yang sedikit pun kepada godaan tersebut. sebab Ibnu Taimiyah nak rod hadis yang mungkar tu. Hadis yang kata Nabi Yusuf waktu Atul aziz goda tu Nabi Yusuf sampai buka seluar. Sebenarnya tu datang daripada Israiliyat. Ya tak boleh pakai tu kita dah sebut Ibnu Kathir rahimahullah sampai dekat part ni kat sini ada limit dia maknanya Israeliat ni ya kita boleh riwayatkan sekadarnya tetapi kalau sampai men, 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 boleh menjatuhkan maruah dan juga menjatuhkan is, ismatul anbiya kemaksuman para nabi tak boleh ha dia ada limit dia sebab itu dia pun tolak dan hadis tu memang maudhu'i pun ha nampak tak? macam mana ulama depa depa punya girah depa nak pertahankan nabi nak pertahankan kemaksuman para nabi nak mempertahankan takut orang sebab apa pendapat ulama macam ni depa sebab apa sebab depa nak tutup pintu-pintu yang boleh membawa kepada kerosakan katakanlah kita kata uh, pendapat yang kata perkataan nabi Yusuf tu Okay fine. Ibnu Abbas kata macam tu. Okay. Uh, Ibnu Jurih pun kata macam tu. Tetapi mungkin mereka waktu tu tak ada isu. Mereka orang faham. Okay. Mereka faham. Okay. Nabi Yusuf uh, mungkin ada keinginan tetapi Allah Ta'ala jaga kan. Uh, tetapi kemudian mereka tak faham lebih daripada itu. Tapi orang yang datang kemudian ni dia punya hawa nafsu dia, dia punya pemikiran dia dah dah kita kata bercampur aduk dan sebagainya. Jadi tak sesuai untuk kita nak bawa riwayat tu. Kan? Eh? Jadi sebab itu bila ditinjau pula daif dan ditinjau pula sandarannya adalah Israel eh? Lagilah kena tolak. Sebab itu tengok ulama macam mana dia nak jaga syariat. Dia nak jaga ke kemaksuman para Nabi supaya orang tak menuduh ataupun orang tak bersangka buruk dengan para Nabi. Kan? Eh? Jadi tak layak. Kan? Eh? Tak layak. Jadi <tuh> dan itu sebenarnya sangka baik yang paling tinggi sekali. Sebab kita wajib bersangka baik dengan para Nabi. First. Pesunudhan kita yang paling tinggi para Nabi. Jadi apa-apa pendapat yang boleh membawa kepada bersangka buruk kepada para Nabi, itu dicampak. Apatah lagi sandaran dia tak kuat. Isra' tu. Tu hadis tu da'if tu mengungkap, ditolak. Ha, kan. Kat situ cara ulama' dia jaga agama. Baik. Di sini. Dekat sini ya apa ibnu taymiah kata hal keadaan nabi yusuf itu zahirnya dalam quran menunjukkan nabi yusuf alaihi salam adalah seorang yang menjaga jiwa yang murni afifatun yang sangat menjaga Maruahnya dan tidaklah membawa kepada apa dia kita kata istigraq ataupun igraq dia takkan mudah untuk apa dia kita kata me menyahut ha? ha, godaan dan juga ha, apa dia kita kata yang ha, apa godaan-godaan ha, yang boleh membangkitkan nafsu syahwat ha? godaan yang yang syadid tak ada dan ha, tak mungkin fa kaifa yaqul wa ma ubari'u nafsi inna an-nafsa la ammarat bisu wa huwa ya'lamu anna bari'atun ghayra jadi macam mana nabi yusuf boleh boleh kata Aku tidak mampu untuk me membersihkan, berani membersihkan diriku. Menganggap diriku bersih. Sesungguhnya, jiwa itu, nafsu itu sentiasa mengarahkan kepada kejahatan. Ha, jadi, Ibn Taymiyyah dia intiqad. Dia, dia kritik. Dia kata, macam mana Nabi Yusuf boleh cakap macam ni sedangkan dia adalah orang yang afifah, yang zakiyah, yang suci, murni dia punya, jiwa dia. Kan? dan dia tak boleh bagi alasan. Maknanya sini, ha tengok perbezaan dia. Sini maknanya wama ubari nafsi inna nafsa la bisu. Ibnu Taimiyah memang faham ini bukan perkataan Nabi Yusuf. Memang perkataan Imratul Aziz. Sebab Imratul Aziz dia nak bagi alasan, keuzuran kepada suaminya dan ke, ke atas Yusuf, suami dan juga suaminya Al-Aziz untuk kata mana ada orang yang terlepas daripada nafsu syahwat. Kerana nafsu syahwat tu sentiasa mengarahkan kepada keburukan Nampak? Ha, jadi sebab itulah Ibn Taymiyyah kata Tak mungkin ini perkataan Nabi Yusuf Sebab Nabi Yusuf sahibu nafsin zakiyah Afifah Takkan Apa kita kata takkan Goyah dengan godaan-godaan nafsu Apatah lagi godaan wanita tersebut ha, Nampak? Sangka baik yang level tinggi punya pada para Nabi Ha, kan? Para Nabi Sebab apa? Sebab dia bukan macam orang biasa Nabi-Nabi bukan macam manusia biasa Nabi-Nabi maksum Nampak? <coughs> Itu itijah dia ha, Walaupun kita tak nafikan Ada ulama' yang yang berpendapat Dengan pendapat pertama Mereka kata ini Nabi Yusuf kata Ini sebagai perkataan ni Perkataan Nabi Yusuf dan Nabi Yusuf nak merendah diri ha, Tetapi tak tepat Betul-betul Ibn Taymiyyah kata Macam mana? Dia nak merendah diri pula Sedangkan waktu tu eh uh, tengah uh, berlaku uh, perdebatan yang sengit untuk mempertahankan maruah dia, mempertahankan uh, kedudukan dia. Jadi macam mana Nabi Yusuf waktu nak mempertahankan maruah dia tu dia boleh cakap benda yang uh, boleh mentohmah diri dia sendiri. Ha uh, dia tak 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 sesuai. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, perkataan dia zalika liya'lama anni lam akhunhu bilghayb. Maknanya yang 52. Ayat 52 tu baik ibn Taymiyah kata kalau maknanya itu adalah apa yang dimaknakan bahasanya Yusuf uh, nak bagi tahu dekat al aziz dia tidak <coughs> nabi Yusuf nak bagi tahu kat uh, al aziz yang dia tidak mengkhianatinya pada isterinya ah ha? yang ni uh, ikut kalau kita ikut pendapat uh, ramai di kalangan uh, mufassirin yang terawal And atau untuk memberitahu kepada raja atau untuk untuk memberitahu apa yang dia nak bagi, nak bagi tahu tentang dia tidak mengkhianati tuan dia baik jadi uh, macam mana kita nak faham pula uh, dengan uh, apa yang diisyaratkan oleh uh, Nabi Yusuf alaihi salam yang kita dah sebutkan uh, tentang uh, kemurnian jiwanya ha uh penjagaan maruahnya dan sebagai kemaksuman dia ha? kan dan bercanggah dengan perkataan wanita-wanita niswah yang ramai tu yang apa bini menteri-menteri apa semua tu orang-orang besar tu ha mereka kata ma alimna min su kami tidak mengetahui tentang Yusuf ini keburukan dan ber bercanggah juga dengan perkataan isteri al-aziz itu sendiri ana rawaatuhu an nafsihi aku sendiri yang goda dia aku sendiri yang goda dia ha kata ibnu Taymiyyah. wa fihi bayan kadbha fi ma hu awwala jadi ini menjelaskan tentang pendustaan ataupun uh, apa dia kita kata uh, menjelaskan tentang <coughs> perkataan kalau kita kata ini adalah perkataan nabi yusuf perkataan yang ayat 52 tu pun perkataan Nabi Yusuf maknanya kita ada pertentangan dengan ayat-ayat uh, yang dah dibahaskan ataupun yang ada pada sebelum tu perkataan dan pengakuan wanita-wanita yang ada ha, ketika itu yang mereka mengakui bahawasanya Yusuf ini tidak bukanlah orang yang suka berfoya-foya ataupun orang yang jahat ha, orang yang dikenali dengan ha, mata keranjang atau kaki wanita dan berkata, bercanggah juga dengan perkataan Zulaikha atau Imratul Aziz ana rawattuhu an nafsihi akulah yang goda dia bukan Yusuf yang maknanya mendatangkan uh, apa kita kata godaan ataupun terpengaruh dengan godaan ha baik jadi Ibnu Taimiyah kata bercanggah jadi tak boleh ha ini ayat 52 tu pun perkataan Imratul Aziz bukan perkataan Yusuf <laughs> Yang ketiga. <coughs> <coughs> ah, ni dakik eh, uh, naqd eh uh, انتقاد Ibnu Taimiyah ni memang kuat. Yang ketiga, kalau kita ikut makna ini, kalaulah apa yang kita katakan 52 ayat 52 dengan 53 tu adalah perkataan Nabi Yusuf. Kan? dan menunjukkan amalan Nabi Yusuf maknanya menunjukkan bila perkataan Nabi Yusuf maknanya dia melazimkan perkataan Nabi Yusuf, uh, amalan Nabi Yusuf maknanya perbuatan tu perbuatan Nabi Yusuf. Ha, se sedangkan kita dah sebut tadi uh, Ibnu Taimiyah dah kata kan uh, Nabi Yusuf alaihissalam maksum dan kemurnian hatinya penjagaan iffah maknanya dia tidak terlibat dalam perkara-perkara yang haram ini apa lagi perkara-perkara yang keji. Ha? dan itu sangat jelas. Dan sangat jelas. Dan sebenarnya Nabi Yusuf alaihi salam bukan meninggalkan perbuatan atau meninggalkan godaan itu kerana dia menghormati uh, tuan dia semata-mata atau takut dituduh sebagai mengkhianati Tuhan dia. Tetapi Nabi Yusuf meninggalkan godaan tidak menyahut godaan-godaan godaan apa godaan Imra'atul aziz yakni Zulaikha itu khaufan minallah wa raja'a li Yang tu yang paling tepat. Bukan kerana dia takut ataupun dia segan kemalu dengan tuan dia. Itu level maknanya bawahlah, rendahlah kedudukan Nabi Yusuf. Sedangkan Nabi Yusuf tinggalkan tidak menyahut godaan wanita itu wanita uh, Imratul aziz zulaikha itu kerana takutkan Allah khaufan Allah wa raja'an li thawabihi kerana mengharapkan pahala la li ajli mujarradi ilmi makhluk dan bukan semata-mata kerana takutkan makhluk ha ah, subhanallah ha? dan ini menunjukkan fiqh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah ha sebab itu Ibn uh, Ibnu Taimiyah <coughs> dia uh, dia berdalilkan dengan ayat yang sebelumnya walaqad hammat bihi wa hamma biha laula laula ar'a burhana rabbih kadzalika linasrif anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin ayat 24 Ibn Taymiyyah ambil balik ayat 24 tu berdalil dengan ayat 24 maknanya penjagaan Allah Ha? terhadap Nabi Yusuf itu Allah palingkan daripada Nabi Yusuf itu kejahatan dan perkara-perkara keji kerana tauhid yang ada pada hati Nabi Yusuf. Keikhlasan dan kemurnian akidah. Tauhid. Sebab Nabi Yusuf takutkan Allah. Ha, kan? Ha, jadi, orang yang meninggalkan. Kau kat sini, Ibn Taimah cantik dia, dia tauhid isu ni. Baik. Kalau kita kata ayat 52 dengan 53 tu adalah perkataan Nabi Yusuf maknanya kita nak kata Nabi Yusuf tinggalkan atau tidak menyahut godaan Imra'atul Aziz, isteri Al-Aziz atau Zulaikha itu kerana makhluk. Berat tu. Kerana dia segan dengan tuan dia. Berat. Implikasi dia berat. Tak selamat. Yang tepat dan yang selamat kata Syekhul Islam Ibn Taymiyah. Orang yang meninggalkan maksiat atau dorongan maksiat dan nafsu itu kerana Allah itulah yang paling tinggi kedudukannya dan sudah tentulah nabi-nabi akmal wa atam haluhu sempurna dan lengkap keadaannya jadi Nabi Yusuf AS tinggalkan tak menyahut godaan Zulaikha atau godaan godaan Imratul Aziz itu kerana takutkan Allah. <coughs> kerana Tauhid. Bukan kerana segan dengan tuan dia segan dia bukan ah ini atau taujih yang qawi kuat <laughs> Kan kuat ah baik dan terbukti hadis tentang uh, Sab'atun yuzilluhumullah yaum la dhilla illa zilluhu kan Aa, maknanya tujuh golongan yang Allah Taala lindungi yang mendapat naungan pada hari yang tiada naungan melainkan naungan Allah. Antaranya apa? Seorang lelaki yang digoda oleh seorang wanita yang mempunyai mansab dan juga jamal, kedudukan dan juga kecantikan. Lalu dia menolak dan mengatakan, Ini akhafullah. Sesungguhnya aku takutkan Allah. Ha? Sebab itu ulama-ulama syarah hadis kata, Imam yang menjadi orang pertama yang menjadi imam bagi golongan tersebut adalah Nabi Yusuf. Maknanya semua ulama faham hadis tu bila Nabi kata tujuh golongan yang akan mendapat naungan Allah. Pada hari yang tiada naungan melainkan naungan Allah. <coughs> Antaranya apa? Lelaki yang digoda oleh wanita, seorang wanita yang mempunyai kecantikan dan juga pangkat jawatan. Lalu dia kata aku takutkan Allah. Ini Allah Semua ulama syarah hadis kata ini Nabi Yusuf. Maknanya yang pertama Nabi Yusuf. <laughs> Nabi Yusuf dapat pahala. Semua orang-orang yang ikut sunnah Nabi Yusuf ni dapat pahala. Dapat pahala kat Nabi Yusuf. Imam, dia adalah contoh ikutan dalam isu ni. Imam dalam berhadapan dengan fitnah wanita Nabi Yusuf. Ha, jadi hari ni kita kena, sebab tu Ana, ana tegas kan? Ha, orang lelaki hari ni pun kena jaga. Tambah-tambah... Ha, <laughs> Hari ni macam-macam pelik eh orang-orang yang psycho ni. Baru-baru ni ada anda terbaca ada seorang seorang ustaz muda ni diganggu oleh seorang wanita yang psycho. <laughs> sebenarnya banyak juga eh? apa uh, berlaku kan. Berlaku benda-benda macam ni memang banyak. Eh? sebenarnya. Uh, pada sahabat-sahabat sahabat-sahabat kita dulu pun ada juga cerita pengalaman yang sama. Maknanya ada perempuan-perempuan yang psycho ni ah eh? yang mengganggu lelaki. Ha, dan cuba untuk menggoda orang lelaki ha, Jadi orang lelaki dia kena belajar lah Sunnah Yusuf ni macam mana Kena jaga iffah Kan ha, Jangan Maknanya dengan Dengan senang cerita Kita ni Mesra baik Dengan isteri kita Kan Dengan Kita punya saudara saudari Kita punya uh, orang yang rapat dengan kita Ada pun alji nabi Ada pun orang ajnabi yang kita tak kenal. Ah ha, biarlah orang nak kata kita sombong sekalipun tapi yang penting kita jaga Iffah kita kita jaga maruah kita. Ha, sebab itulah Nabi Yusuf alaihi salam adalah imam dalam kita kata imam yang menjadi ikutan dalam berhadapan dengan fitnah wanita. Ah ha, right? kan, sekarang ni fitnah wanita dahsyat eh. Waqiatu billah macam-macam sekarang ni ya, plek-plek kita dengar eh? ini sebab tu jangan apa jangan kita debit dada dan jangan kita apa mudah-mudah -mudah sangat eh a, maknanya macam-macam sekarang ni eh kes ini tu kes ini macam-macam pelik-pelik sekarang ni wallahul musta'an ha, kita nak selamat kita a, kita ikut nak Nabi Yusuf ha. kita tengok macam mana Nabi Yusuf belajar macam mana Nabi Yusuf AS salam menjaga dirinya dan juga bagaimana mentahkik tauhid ha, melalui penjagaan sebab itu nak menjaga diri kita daripada fitnah wanita juga adalah anda, a, a, dengan kita mentahkik tauhid ha, Dengan jangan Tambah-tambah kita dah mengaji agama apa semua ni Janganlah kita buka perumahan orang kan ha, Kita maknanya bermudah-mudah pula Kita dah ada isteri eh. Kemudian kita kita bermesej pula dengan perempuan Dengan bukan Aja Nabi Kemudian kita Itu semua tu syaitan akan datang ha. Syaitan akan sedikit demi sedikit akan membawa Jadi macam mana? Sekat terus, jangan ha? boleh jangan, sekat terus Ha, kalau kita friend dekat Facebook ke dekat Twitter ke apa tu hanya sekadar kita nak tahu maklumat dan itu saja, tak lebih. Ha, jangan kita mula kita mula membuka pintu-pintu ha, fitnah. Ha, ini ni selalu orang-orang yang muda-muda lah. <laughs> kan sebab tu yang tak menikah lagi tu cepat-cepat menikah lah. Ha, itu dah dia punya antara menutup pintu-pintu tu maknanya menikah cepat-cepat lah. Ha, kan? menikah. Ha, kalau kata nak cari calon ke apa ke cari dengan cara yang proper lah. Uh, janganlah uh, terjebak dalam benda-benda uh, yang kita kata boleh membuka kepada uh, tipu daya syaitan. Huh? Uh, mesih, -mesih apa, apa kemudian antara ajar Nabi apa semua tu. Uh, sekadarnya lah kalau ada kerja apa semua, sekadarnya sekadarnya kita tahu limit dia. Huh? dah ada dah kerja dekat tempat kerja tu kena mesej uh, apa kita punya apa dia Kawan rakan sekerja yang perempuan juga Yang yang haji Nabi Sekadarnya lah Jangan kita Sekarang ni bermudah-mudah sangat eh. Kedua makan sekali apa semua kan. Isteri orang apa semua Keluar dengan lelaki lain apa semua eh. Tak ada kita kata batasan eh. Tak ada batasan Ni kita kena eh, ingatkan eh. Masa benda tu adalah perkara yang haram eh. Perkara yang kita kata tak boleh eh. Maknanya kita bermudah-mudah Uh, menja tidak menjaga pergaulan uh. Pergaulan bebas uh. Kita kata tak menjaga pergaulan uh. Isteri orang pun hari ni Boleh selamba je keluar uh. atas, atas alasan kerja Keluar berdua-duaan dengan uh, Lelaki ajnabi yang bukan suami dia dan sebagainya Suami pula bagi pula uh. Suami pula uh, apa, Tak kisah dan sebagainya Kata alasan kerja dan sebagainya Tidak uh. Patutnya kena menjaga uh. Kena menjaga uh. Kita kata uh. Atau urusan kerja sekalipun tak boleh kita memberi alasan uh, Urusan kerja untuk kita berdua-duaan Dengan uh, Apa dia kita kata Orang yang aj, uh, Ajami uh, Kalau kita Even kalau kita tak buat benda-benda yang Yang uh, mungkar ataupun Tapi boleh membuka tohmahan uh, Maknanya kita kena jaga-jaga hati-hatilah uh, Itu je lah kan Maknanya kita kena hati-hatilah Takut perkara tersebut akan Membuka apa Tohmahan dan sebagainya Banyak sekarang ni kan Orang duk uh, Orang duk mengadu Cerita kat kita apa semua dan Kita baca Kes-kes dan sebagainya kerana tidak menjaga pergaulan. Jadi kita kena hati-hati ya. -hati, kita kena hati-hati ya. -hati. Terutamanya orang-orang yang di kalangan syabab, pemuda-pemuda, pemudi dan sebagainya yang mencari-cari, tengah mencari-cari identiti dan sebagainya. Ada yang nak cari calon, apa semua cari dengan wakil kan, keluarga. Jangan kita apa buka ruang-ruang syaitan dan sebagainya untuk mengganggu. Wallahul musta'an Baik. Itu yang ketiga. Ha? Jadi yang ketiga maknanya Nabi Yusuf AS ni Allah dah kata dah dia adalah termasuk wa annahu min ibadihi al-mukhlasin. Allah kata innahu min ibadina al-mukhlasin. Yusuf itu termasuk di kalangan hamba-hamba kami yang mukhlas. Mukhlas ni ada dua makna. Maknanya dia mukhlis. Ha? Dia ikhlas. Dia menjaga tauhid dia. Dia menjaga hubungannya dengan Allah. Dan dia mendapat pelepasan. Mukhlasin. Maknanya Allah lepaskan dia daripada kesusahan. Allah lepaskan dia daripada uh, fitnah. Allah lepaskan dia daripada perkara-perkara yang boleh memudaratkan maruahnya. Ha, kan? Ha, jadi itu menunjukkan apa? Ha, perkataan dalam ayat 52-53 itu bukan perkataan Yusuf. Ha, menurut Syekhul Islam Ibn Taymiyyah. Yang keempat. Baik. Uh, <tuh> baik uh, manusia secara adatnya kata Syarul Islam dalam keadaan macam ni dia mereka mesti tahu apa yang batasan-batasan uh, Kadar dan ha? uh, uh, <coughs> uh, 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 apa yang yang berlaku huh? maknanya uh, pada pada apa dia uh, pada imratul aziz ya? yang yang apa Uh, pada suami, suami dia sendiri Al Aziz. Uh, sepatutnya uh, uh, apa dia? Uh, Alasan Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah. Uh, kenyataan uh, uh, Al Aziz tu, <coughs> yang ma ma maknanya tidak menunjukkan dia sebagai seorang lelaki yang sempurna maknanya dalam dalam uh, kalau kita nak katakan. Uh, perkataan Nabi Yusuf itu adalah perkataan 52, 53, ayat 52, 53 tu perkataan Nabi Yusuf adalah bercanggah dengan adat. Ha, Ibn Taymiyah dipakai logik, maknanya logik yang ada dalam Quran tu, maknanya logik juga yang ada pada adat kebiasaan manusia. Yang Ibn Taymiyah istimbatkan berdasarkan apa yang mutaqarrir, apa yang menjadi ketetapan manusia ketika itu. Iaitulah apa dari sudut ghirah, dari sudut kita kata apa? Dari sudut uh, Maknanya bagaimana uh, Al-Aziz, uh, dia boleh, uh, maknanya dia boleh lagi membiarkan uh, keadaan itu berlaku sedangkan itu adalah isterinya. Uh, mak maknanya macam mana dia, uh, maknanya uh, kita kata boleh hanya memenjarakan dan dia tidak melakukan perkara yang kita kata apa, uh, uh, yang lebih dahsyat kan. Uh, jadi kat situ tak kena dan itu menunjukkan kepada kita uh, apa yang uh, diungkapkan dalam ayat 53 itu bukan <coughs> perkataan Nabi Yusuf tapi ada perkataan imratul aziz. Ha? Baik, yang kelima khianat. Khianat ni perkataan khianat, lam akhunhu, ha. Yang ini, uh, khianat itu lawan adalah amanah. Dan dia sama macam as-sidqu wal kadhib, benar dan juga dusta. Kan? Jadi a uh, perkataan uh, yang kata lam akhunhu uh, apa lam akhunhu 'inda al kan jadi kalau kita kata perkataan saya tidak mengkhianati tuan saya itu adalah perkataan nabi yusuf maknanya dia bercanggah dengan sifat nabi yusuf itu sendiri sifat nabi yusuf adalah as-sidqu dan ha? amanah nabi-nabi eh, kan benar dan amanah kan <coughs> jadi kalau ada perkataan itu pada nabi nabi, nabi Yusuf maknanya menunjukkan nabi Yusuf alaihi salam kan jadi itu mustahil jadi, maksudnya Ibnu Taimiyah ambil pada asal asal maknanya nabi-nabi ni -Nabi dia sidqu wal amanah benar dan amanah kan dan disebut apa as-sadiqul amin dan disebut al kathibul kha'in ha jadi kalaulah Uh, kita kata apa <coughs> perkataan <coughs> uh, itu uh, kita kata yang nabi uh, depa kata yang ulama kata nabi Yusuf kata aku tidak mengkhianati tuanku kan kalau itu adalah perkataan nabi Yusuf <coughs> maknanya bercanggah dengan wa innahu laminas-sadiqin perkataan uh, ibraatul aziz yang kata Yusuf tu orang yang benar ataupun perkataan saudara uh, al-aziz ataupun pembantu al-aziz yang ada dalam dalam peristiwa tersebut yang me memberikan tazkiyah dan memberikan recommendation yang memberikan pengakuan bahawasanya Yusuf termasuk orang-orang yang benar. Uh, jadi menunjukkan kepada kita <coughs> uh, apa, perbuatan keji yang yang dituduh kepada Yusuf itu uh, dia bukanlah dari sudut khianat dan juga amanah. Tetapi dari sudut kezaliman dan tuduhan dusta yang di tuduhkan kepada Yusuf. Maknanya bukan dia tak ada isu uh, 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 Yusuf uh, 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 amanah ke ataupun khianat. Dia tak ada isu. Jadi maknanya Ibnu Taimiyah, <laughs> Ibnu Taimiyah dahsyat dia punya ni, maknanya daki dia punya ni. Dia kata maknanya kalau kita nak kata ini adalah perkataan Nabi Yusuf, 50-53 tu perkataan Nabi Yusuf. Maknanya kita nak katakan isu yang berlegar sekarang ni, isu tuduhan sekarang ni adalah isu yang melibatkan khianat dan juga amanah. Sedangkan tak ada isu pun khianat dengan amanah ataupun a uh, uh, dusta. Sebab Nabi Yusuf ni telah diakui wa innahu laminal sadiqin oleh uh, keluarga Al-Aziz itu sendiri yang memberi pengakuan bahawasanya Yusuf ni orang yang benar. Dan kita dah bacakan sebelum ni Yusufu ayyuhussiddiq aftina Sahabat-sahabat Nabi Yusuf yang sepenjara dengan Nabi Yusuf pun mengakui kebenaran Nabi Yusuf, Siddiq, orang yang benar. Jadi mustahil Nabi Yusuf mengungkapkan perkataan yang boleh membuka tuduhan yang meragui kebenaran dan juga amanah beliau. Tak ada lah, tak ada dahsyat. Kan? Ah jadi sebab itulah, ha, tengok ibnu Taymiyah dia istidlal dengan ayat Ma'adhallah innahu rabbi ahsana mathuai innahu la yuflihu zalimun. Ibn Taymiyah berdalilkan dengan ayat uh, apa? Sekejap kita tengok apa ayat tu. Uh, la yuflihu zalimun. Ha? Huh? Yang ni ayat 21. uh, bukan, bukan. Ayat 23. Ayat 23 kan? balik-balik pada 23 Ibnu Taimiyah dia ambil ayat 23 tu untuk bantah pendapat yang kata ini perkataan Nabi Yusuf ayat 52 dengan 53, eh, perkataan Nabi Yusuf. Ibnu Taimiyah kata baik dalam ayat 50 ayat 23 peninglah kita ni eh mana ni dah dah banyak dah ni ha, tapi ini kita nak bagi tahu pendapat yang benar. Ayat 23 Nabi Yusuf kata apa? Kalau kita baca ayat 23 وراودت وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت حيث لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون dan perempuan yang Yusuf tinggal di rumah itu bersungguh-sungguh menggoda, memujuk Yusuf berkehendakkan dirinya. Dan perempuan itu pun menutup pintu-pintu yang kita bincangkan setelah berkata marilah kemari aku bersedia untukmu Yusuf menjawab aku berlindung kepada Allah ma'adallah innahu rabbi sesungguhnya apa tuhanku telah menjagaku dengan sebaik-baiknya sesungguhnya orang-orang yang zalim tidak akan berjaya innahu la yuflihul zalimun Istimbad Syeikhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah Nabi Yusuf tak kata innahu la yuflihul khainin Kan Nabi Yusuf tak kata uh, orang yang khianat itu tak berjaya tapi Nabi Yusuf tu orang yang zalim. <coughs> Maknanya di sini uh, tuduhan yang berlaku ke atas Nabi Yusuf itu Berlega pada kezaliman bukan pada pengkhianatan ataupun boleh menggugat kebenaran Nabi Yusuf. Ah uh, dahsyat tu. Dah. Maknanya Nabi Yusuf sendiri kata orang Allah tak akan bagi petunjuk dan Allah tak akan berjayakan apa tipu daya orang yang zalim. Kan? Ah uh, dalam ayat 52 sebut khainin. Kaidul khainin khianat. Jadi bukan kebiasaan Nabi Yusuf sebut tentang khianat tu. Nabi Yusuf tak sebut khianat, tapi Nabi Yusuf sebut zalim. Perbuatan Zulaikha, Imratul Aziz itu zalim. Sebab tak ada isu khianat atau tak kat sini. Isu dia sekarang ni zalim. Dia zalim. Sebab tu kata Ibn Taymiyah, walam yakul huna al-kha'inin. Nabi Yusuf tak kata dalam ayat limu, uh, 23 khianat. Tapi Nabi Yusuf kata zalim. Perbuatan dia zalim. <coughs> Meletakkan sesuatu pada bukan tempatnya. Kan? Eh. Dan Ibn Taymiyah berdalilkan juga dengan ayat yang kita baca kan. Ayat, 20, ay ayat uh, apa? Uh, uh, 24 kan. Eh. Ha, 24. Kadzalika ha, linasrifa anhu sua wal fahsya' innahu min ibadin mukhlasin Ah. Kata Ibnu Taimiyah, "Walam yaqul linasrifa anhu al-khiyana." Allah tak kata kami palingkan dia daripada pengkhianatan, tapi kami palingkan dia daripada as wal fahsya', perkara keji dan uh, perkara, uh, kejahatan dan perkara keji, bukan pengkhianatan. Maknanya tak ada isu uh, Nabi Yusuf ni khianat atau tak. Tak ada. Tak ada isu Nabi Yusuf ni amanah atau tak. Memang Nabi Yusuf amanah, siddiq, sadiqin, aminin, orang yang benar, orang yang amanah, orang yang memang tak ada keraguan. Jadi tak ada isu, tak ada timbul sekarang ni Nabi Yusuf khianat tuan dia ke macam mana, tak ada. Ditutup pintu tu. Tak ada isu Nabi Yusuf khianat uh, Al-Aziz. Tak ada. Tutup. Sebab dia Nabi. Very simple nak faham. Uh, tetapi isu dia sekarang ni adalah kezaliman yang dilakukan oleh Atul aziz dia yang zalim dia menuduh dan me me menuduh uh, Yusuf telah melakukan ke apa kita kata perkara, ataupun menggoda dia ataupun menyeru uh, dia kepada godaan dan akhir sekali memang dia pun sendiri mengaku dia yang goda bukan Nabi Yusuf kan ha itu pun dah menjawab sebenarnya baik itulah lima wajah sebenarnya ada lebih kurang lapan wajah Lapan wajah. Baik. Ibnul uh, Ibn, Ibn, Ibn qayyim rahimahullah juga. Uh, anda tak larat nak sebut sampai lapan wajah tu. Kita sebut tujuh saja. Dan eh, kita sebut berapa tadi? Lima kan? <coughs> Empat. Apa? Itu uh, mungkin kita akan bincang nanti kemudian. Uh, tapi kat sini, point dia sekarang ni. Ibnul uh, Ibn qayyim rahimahullah. Imam Ibnul qayyim juga sependapat dengan Ibnul Taymiyah, gurunya dan juga Ibnul Kathir sama. Ah ha, saya kat sini sebab apa anak bacakan intiqad Ibnu Taimiyah tu pasal daqiq dan pasal tafsil, dia per, terperinci. Dan Ibnu Ibnu Qayyim juga membantah pendapat yang pertama yang kata ayat 52 53 itu adalah perkataan Nabi Yusuf. Ibnu Qayyim dia bantah dengan uh, dengan sama juga macam macam Ibnu Taimiyah, a uh, sandaran dia adalah dari sudut bahasa dan dari sudut siap konteks ayat. Ha, Ibn Qayyim kata, perkataan dalam ayat 52-53 tu, dia adalah sambungan daripada perkataan Imratul Aziz. Yang dia kata, Al-ana has hasul ana rawat kan? dan sekarang ni telah jelas lah kebenaran dan akulah yang menggodanya. Itu maksudnya sambungan. Ha, so Ibn, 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 Ibn bahas panjang lah. Ha, yang kedua Ibn Qayyim kata,

waktu ucapan yang al anah uh, hashasul haq ana rawatuhu kemudian uh, ayat dalam 52 53 tu nabi Yusuf tak ada waktu tu sebab nabi Yusuf masih dalam penjara <laughs> kan uh, waktu zulaikha imratul aziz ucapkan ayat dalam 52 53 tu di hadapan suaminya al aziz nabi Yusuf masih dalam penjara uh, jadi macam mana nabi Yusuf pula punya ucapan <laughs> Dah cakap tu kan dan Ibn Qayyim kata, dhamir-dhamir semuanya pada nasqin wahidin. Dhamir-dhamir yang ada pada ayat itu macam ma'alimna alaihi su' Kemudian uh, perkataan Im Imratul Aziz, ana rawattuhu an nafsihi wa innahu la minas sadiqi. Semua dhamir-dhamir itu menunjukkan apa? Ada lebih kurang lima domair. dhamir-dhamir yang kata ganti nama, yang menunjukkan bahawa dengan jelas bahawasanya apa? Dia sama ada dhamir tu uh, dhamir yang yang uh, apa kita kata? Baris ataupun mustatir. Semuanya bersambung dengan perkataan Zulaikha zalikala ya'lamu anni lam akhunhu bil ghaib. Yaani yang, yang dia kata dia tidak mengkhianati suaminya. Ah ketika ketika ket, ketiadaan suaminya itu al aziz. Maknanya ha, ad, maknanya Ibnu Qayyim dia dibantah dengan tiga wajah. Ibnu maknanya Ibnu Qayyim uh, lagi daki sebab dia bawa uh, dari sudut lughah. Maknanya dia tengok di tatabuk domil-domil tu, dia kata domil-domil tu semua menunjukkan perkataan Zulaikha. Ini <laughs> eh, kata-kata kata, ganti nama kan. Ma'alimna alaihi min su'ana rawatuhu an wa innahu la minas sadiqin. Dia sesuaikan dengan ayat yang 52-53 tu maknanya sama. Dia punya naskin, dia punya bentuk dia tu sama. Jadi bentuk sama. Ini kan? ucapan ni ucapan sama macam ucapan yang Imratul Aziz tu. Jadi bukan ucapan Yusuf. Ah, ha, Jadi macam mana pula yang kita ana sebutkan sebelum ni yang kata Ibnul Qayyim kata a uh, imraatul aziz tu musyrik. Jadi macam mana pula dia boleh kata uh, Allah innallaha Allah uh, apa ghafurur rahim. Macam mana pula dia boleh isbatkan kewujudan Allah? Ha, macam mana? Ha, jadi taujihnya Ibnul Qayyim ada jawab dalam tafsirnya. Ibnul Qayyim ada ada sebut taujih ini dalam tafsirnya. <coughs> dalam ayat ini معنى ما بكتير ابن القيم وتأمل ما بين التقديرين من التفاوت ولا يستبعد ان تقول المرأة هذا وهي على دين الشرك فإن القوم كانوا يقرون بالرب سبحانه وتعالى وبحقه وان أشركوا معه غيره Kata Ibn Qayyim, Ibn Qayyim tidak jauh jika dikatakan wanita ini, yang ini Imratul Aziz, dalam keadaan dia berada dalam agama syirik, dia dan kaumnya ketika itu tetap mengakui kewujudan Tuhan dengan haknya, walaupun mereka mensyirikannya bersama sama Maknanya, mereka Allah Ta'ala cerita tu, Allah nukilkan uh, kalam dia tu, dan cerita pasal dia, maksudnya menunjukkan mereka itu tahu tentang sifat-sifat Tuhan. Tahu kan maha pengampu, maha mengasihani tahu dan itu sudah ada tidak menafikan kesyirikan mereka ha tidak menafikan kesyirikan mereka yang ini menyembah berhala dan juga tidak menafikan apa kita kata obsesi mereka terhadap rupa paras ha, berhala dan sebagainya tidak ada penafian maknanya tidak ada kontradik maknanya bila disebut Allah disebut apa apa dia dalam ucapan-ucapan tu -ucapan Allah tu tak menjadi isu tak menunjukkan dia tauhid dan tak menunjukkan juga dia itu bercanggah dengan syirik yang dipegang oleh kaum Nabi Yusuf ketika itu. jadi maknanya sini Taujih Ibn Qayyim itu sangat kat sini tepat dan bertepatanlah juga dengan sahib kitab kita, mu'alif kitab kita iaitu Tarjih Al-Imam Ibn Kathir Rahimahullah. Jadi dengan ini kita pun memilih pendapat Imam Ibn Kathir, Ibn Qayyim, Syekhul Islam Ibn Taymiyah Rahimahullah bahawasanya perkataan dalam ayat 52 dan 53 dalam surah Yusuf itu yang rajahnya adalah perkataan Zulaikha perkataan imraatul aziz isteri al aziz dan bukanlah dia perkataan Nabi Yusuf <laughs> kan <laughs> kita nak panjangkan lagi mungkin uh, panjanglah kan kita nak baca lagi wajah-wajah tu banyak sebenarnya wajah-wajah ha? yang kritikan Ibnu Taimiyah tu ada lagi 3 4 lagi yang kita tak baca tapi panjang sangat ya eh? ha, takut menjemukan pula kan tapi ala kulihal Uh, kita uh, apa kita dah dapat lah uh, maknanya paling kurang kita tahulah uh, apa alasan dia paling tahu kita, kita tahu apa alasan yang ulama yang kata ini bukan perkataan ayat 52 dengan 53 itu bukan perkataan Nabi Yusuf uh, sebab itulah uh, ni kan nak dapat tarjih daripada Ibnu Ibnu Katsir ni pun bukan senang kan uh, maknanya dalam kitab Bidayah wa Nihayah ni hanya Ibnu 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 Ibn Katsir hanya sebut secara umum pilihan dia tarjih dia Ha, tapi ada lagi dalil-dalil yang dia tak sebut. Dia hanya ringkas saja. Ha, dia kata azhar wa ansab wa aqwa. Dan ni memang pendapat yang tepat. Ha, ha. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Baik. Ha, jadi hari ni kita bincang pasal tu saja. Ha? Bincang pasal tu. Kita tak masuk pun pada ayat yang baru. Sebagai satu bentuk kita nak menjelaskan kekeliruan yang ada pada sebelum ni. Uh, baik, naktafi bihadhal qadar InsyaAllah, semoga, semoga Allah SWT Memberkati apa yang kita sampaikan Dan kita akan sambung pada Perbahasan yang akan datang uh, uh, Dan semoga Allah memberkati apa yang kita sampaikan Menjadikan kita uh, Sentiasa uh, apa uh, Melazimi uh, uh, Dan mentadaburi uh, Ayat-ayat Al-Quran, memahami uh, Dengan pemahaman yang benar, benar yang tepat <coughs> اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته